Pembinaan Lebuh Raya Pen Borneo membuka lembaran baharu dalam pembangunan sistem perhubungan di Sarawak yang akan membuka ruang menaik taraf sosioekonomi rakyat. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memaklumkan Lebuh Raya Pen Borneo Sarawak penting bukan sahaja dari aspek pengangkutan tetapi turut merangkumi aspek hubungan sosial rakyat. Sarawak memberi tumpuan kepada usaha pendigitalan bagi membentuk masyarakat digital yang inklusif selain menggalakkan pertubuhan perniagaan dan sektor teknologi pintar. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg menerusi teks ucapannya yang dibacakan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah pada Majlis Perasmian Bangunan Arkib Negara Malaysia, Negeri Sarawak berkata, penyedia perkhidmatan rujukan data dan maklumat seperti institusi arkib juga perlu menyambut baik inisiatif ini agar matlamat pendigitalan dapat dicapai. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah menyifatkan penubuhan syarikat penerbangan sendiri akan memudahkan para pelancong luar untuk terus masuk ke Sarawak. Jelas beliau, ia secara tidak langsung memberi impak kepada ekonomi Sarawak sekaligus meningkatkan sektor pelancongan Sarawak. Sarawak telah berjaya mengenal pasti dengan lebih awal kepentingan memperkasa perniagaan hijau melalui teras kelestarian alam sekitar dalam strategi pembangunan pasca COVID-19 2030. Setiausaha Agung Persekutuan Perniagaan Sarawak, Dato' Jonathan Chai Von Tok berkata, ini menunjukkan Sarawak sedang bergerak selari dengan perkembangan dunia.